Berapa warna dalam tangi? 7. 7. Hah? 7. 7. 7. 7. Okey, hari ni bestnya rasa kita ada Zara Zain. Sendu yang teramat. Okey, kita nak permainan ni namanya bertanya soalan. Baik. Random question. Random question. Kau batuk tak? Kita jawab soalan secara cepatlah, secara pantas, tak boleh lambat. Bila habisnya soalan tu, tu jawab. Jawab. Okey. Serius. Boleh. Boleh jumpa eh? Jom. Okey, 1 2 go. 7 dan 3. 18. Tu besar. Okey, bapa kemerdekaan Malaysia? Tuan Razak. Bukan, Abdul Rahman. Tukar Abdul Rahman. Abdul Rahman. Tak jawab. Tak jawab, lambat, info lambat. Okey, ada berapa warna dalam tangi? 7. 7. 7. Hah? 7. 7. 7. 7. Ya, merah. 6 kilo lapis. 7, 7. Memang 7. Tajuk lagu yang menasih, bagi satu. Tanya sama itu, hut, hut. Tanya sama itu, hut, lalu masih banyak nos sebab dia jawabkan. Nama sebenar Awi. Azhar Azhar bin Osman. Yes. Aku Azhar. Okey, umur Ziana Zain. 46. 49. You are. Uy. Lagi. Eh, bulan depan. Aku tengok sweep. Siapa yang paling tua dapat? Aku tengok sweep. Okey, kalau kau betul-betul minat Kak Ziana, tiru gaya Kak Ziana. Okey. Boleh. Kurma yang main kening. Dia kena 95.9. Kau 96 kan? Agak 95.7 FM. Sama je aku. Alamak, tak boleh turun lah macam ni. Kau tak boleh turun. Tak boleh lah. Kau jengkel mata kan? Memang tak boleh lah. Nampak. Tak semua orang boleh buat. Kau tak boleh.